الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. الصفة السابعة الواجبة له تعالى القدرة. Sifat yang ketujuh yang wajib bagi Allah ialah kudrat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kudrat maknanya berkuasa. Dengan sifat kudrat, Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dengan sifat kudrat Allah subhanahu wa ta'ala mengadakan mungkin ataupun mentiadakan mungkin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dengan sifat kudrat Allah ta'ala mengadakan mungkin ataupun mentiadakan mungkin. Apa dia makna mungkin? Mungkin makna apa? Tinggal seminggu hilang. Mungkin makna apa? Mungkin makna apa? Takut nak jawab tu. Mungkin makna apa? Apa sahaja yang lain daripada Allah mungkin. Apa sahaja yang selain daripada Allah semua mungkin. Ataupun mungkin ni mana makhluk dia.
makhluk dia mungkin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun mungkin tu kita, kita mungkin. Allah Subhanahu wa taala dengan sifat kudratnya mengadakan semua mungkin. Bukan mungkin. MUNG tu, mungkin tu, tu bahasa Melayu. Ni mungkin. Mim mim kaf nun, mungkin. Jadi selain daripada Allah, mungkin. Kalau kata mungkin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia harus ada, harus tiada. Kalau lain daripada Allah, namanya mungkin, harus ada, harus tiada. Kalau Allah, wajib ada. Ingat ya, Allah wajib ada. Tuhan yang macam Allah mustahil ada. Allah wajib ada. Tuhan yang macam dia mustahil ada. Lain daripada itu mungkin. Lain daripada itu ialah mungkin. Mungkin ialah apa sahaja yang selain Allah. Jadi kata, jadi kalau kata mungkin, Allah Subhanahu wa taala dengan sifat kudratnya mengadakan mungkin ataupun mentiadakan mungkin. Kalau orang tanya, kudrat tu kerja dia apa? Kudrat tu kerja dia apa? Mengadakan mungkin ataupun mentiadakan mungkin. Itu kerja kudrat. Kudrat tak buat hak wajib. Bahkan kudrat tak buat hak mustahil. Kudrat hanya buat yang mungkin saja. Apa dia yang wajib? Yang wajib tu apa? Yang wajib tu Allah. Dia tak buat dia. Dia, dia tak buat. Juga yang di, yang dia tak buat ialah perkara yang mustahil. Perkara yang mustahil ialah Tuhan macam dia. Tuhan macam dia, dia buat? Tak. Tuhan macam dia, Tuhan macam dia, dia tak buat. Tuhan macam dia tu dipanggil dengan Syarikul Bari. Syarikul Bari. Syari, rakan kongsi. Bari, dia. Rakan kongsi, dia. Al-Bari, Al-Bari itu Allah. Ataupun syarikullah, rakan kongsi Allah. Maknanya Tuhan buat Tuhan macam dia? Tak ada eh? Oh, mustahil. Tuhan buat Tuhan yang macam dia. Dia buat tak? Tak buat. Jadi dia hanya buat yang mungkin sahaja. Mungkin ialah yang selain dia ataupun makhluk dia. Jadi kalau makhluk dia, sama ada dia mengadakan ataupun dia mentiadakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kudrat ni dia bertakluk dengan yang ma'dum. Yang ma'dum maknanya yang tiada. Kalau dia nak mengadakan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ustaz Sahib, ada anak perempuan lah. Tiga. Nak main keempat kan?
Jadi anak-anak Ustaz Sahai tak ada lagi. Dia pun kata anak dia empat, dia tak terlima pun sebab tak ada lagi. Jadi anak yang tak ada tu dia panggil maklum. Maklum mana yang tiada. Kudrat dia bertakluk dengan yang maklum. Kalau dia nak mengadakan, maklum tu mana tiada. Dia bertakluk dengan yang maklum kalau dia nak mengadakan. Jadi bila mana Allah nak mengadakan, maka kudrat pun bekerja. Seorang suami masalah sayyidina Muhammad dan seorang isteri bersama. Dalam sama mereka tu masalah sayyidina Muhammad, kalau Allah nak, maka daripada benih kedua dia tu bercantum, jadilah asal. Daripada masalah sayyidina Muhammad, setitis mani bercampur dua jadi satu, akhirnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berlakulah proses daripada mani jadi apa? Segumpai darah. Lepas tu jadi apa pula? Seketui daging. Lepas tu berlakulah proses, tumbuh sikit tanu-tani sampai 4 bulan 10 hari ditiupkan roh bergerak. Berlakulah proses. Siapa yang buat kerja tu semua? Kudrat. Kudrat yang buat kerja tu semua. Jadi tu kat mana? Bila kita kata kudrat ni bertakluk dengan yang maklum. Bertakluk dengan yang maklum, yang tiada, kalau dia nak mengadakan. Kalau dia tak mau, kalau dia tak bertakluk dengan yang maklum, berarti dia tak mau adakan. Dia tak buat kerja. Lepas tu beribu kali pun bersama tak jadi anak. Pasal apa? Sebab kudrat tak bekerja. Bila dia tak bekerja, dia tak apa-apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan juga kudrat ni bertakluk dengan yang mawujud. Kudrat bertakluk dengan yang mawujud. Yang mawujud tu apa? Yang ada. Ni semua ada dah kita ni. Kita semua mawujud. Abang Mi mawujud, saya mawujud, Kamarul mawujud, Kak Ita mawujud. Semua. Alia mawujud. Semua mawujud. Bila dia bertakluk dengan yang mawujud, yang ada. Yang ada ni sepanjang masa ke? Senantiasa ke? Kekal abadi ke? Tak. Bila dia bertakluk dengan yang mawujud, berarti dia akan mentiadakan kita. Allahumma salli ala sayyidina. Dia akan mentiadakan kita. Lepas tu bulan depan dengar cerita kawan kita tak ada dah pagi ni. Masya-Allah sayyidina Muhammad. Kawan kita tak ada dah pagi ni. Pasal apa? Sebab kudrat bertakluk dengan yang mewujud. Bila yang mewujud, nanti dia maklum. Bila hari ini dia ada, nanti dia tiada. Jadi bila mana kita mewujud, mesti dah kudrat bertakluk. Sebab dia akan mentiadakan kita. 100 tahun dulu kita tak ada pun, ada tak? 100 tahun yang akan datang pun kita tak ada. Tak ada juga. Jadi siapa yang mengadakan kita? Allah. Siapa yang mentiadakan kita? Allah. Allah mengadakan dan mentiadakan dengan sifat kudrat. Allah mengadakan dengan sifat kudrat, Allah mentiadakan juga dengan sifat kudrat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Allah mengadakan dan mentiadakan mungkin dia panggil ta'luq tanjizi.
dipanggil dengan fa'lu tanjizi. Allah mengadakan dan mentiadakan, mungkin itu disebut dengan fa'lu tanjizi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Tanjizi ni apa makna tanjizi? Tanjizi ni makna buat selalu. Buat selalu. Okey, tengok saya. Salawat sayyidina Muhammad. Contoh Abang Mi. Ada tak Abang Mi? Ada. Pukul satu lagi mati. Ketak Abang Mi. Salah saya nampak. Bila pukul satu tu tuan tulis mati, satu seminit, satu seminit mati. Itu dia panggil tanjizi. Buat lalu. Langsung buat. Salah saya nampak. Anak seseorang, kalau Tuhan tulis pukul 3-5 minit keluar, 3-5 minit tu akan keluar lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila ada tu dia panggil tanjizi. Okey, apa hukum ta'luk tanjizi ni? Ta'luk tanjizi ni dia hadis, dia baru. Ta'luk tanjizi ni baru. Orang panggil ta'luk tanjizi hadis. Ta'luk tanjizi hadis. Ta'luk tanjizi hadis. Ha alif dal sa. Hadis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Jadi kerja kudrat ialah ta'luk tanjizi hadis. Kerja kudrat ialah ta'luk tanjizi hadis. Maknanya kalau Allah nak buat, dia buat terus. Kalau dia tak mau buat, dia pun mentiadakan terus. Yang duk ada mati. Yang tak ada ada. Maknanya buat selalu boleh bagi. Buat terus. Dan bagi kudrat ni dia ada lagi satu ta'luk. Ta'luk tu mana kerja? Kudrat ni ada lagi satu ta'luk. Dia panggil ta'luk suluhi qadim. Ni titik dia lah. Amin. Agak amin. Main main. Hak ni ni tak dengar. Hak ni ni titik dia ni. Ni khot. Saya malas nak tulis titik tapi tarik terus macam ni. Bukan saya. Kaedah khot. Ta'luk dia sebut dengan ta'luk suluhi qadim. Ta'luk suluhi qadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia makna suluhi? Suluhi itu makna patut padan. Patut padan.
Pilih dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Suluhi qadim, patut padan pada azali. Mana dia? Patut padan pada azali. Okey. Azali itu bila? Azali itu, azali itu ialah ketika menantuhan duduk seorang-seorang dia, dia apa pun tak buat lagi. Itu dia panggil azali. Tuhan duduk seorang-seorang dia, apa pun dia masih belum mencipta lagi dan belum buat apa lagi pun, tu dia panggil azali. Sejak azali, azali tu ketika Tuhan duduk seorang-seorang dia tak buat apa lagi pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu dia panggil masa azali. Lepas azali baru dia panggil masa mungkin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masa Ashar pegang mic. Tu azali. Azali. Ni masa azali. Ini masa azali. Okey, ini titik tengah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, hak ni ni, kau mana mai ni? Duduk ni. Ni ni. Hak ni Allah Maha mencipta. Siapa makhluk Allah yang pertama Tuhan buat? Nur Muhammad. Itulah makhluk yang pertama Allah cipta. Nur Muhammad ni ialah ruh Rasulullah. Dialah yang pertama dicipta oleh Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau tak kerana Nur Muhammad, tak ada kita lagi. Dialah ibu kepada ciptaan semua. Allah mencipta kita semua sebab Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina. Allah mencipta kita semua sebab Rasulullah. Okey. Lepas Tuhan mencipta Nur Muhammad ni, ini pergi zaman apa tu? Mungkin, zaman mungkin. Ni zaman azali, ni zaman mungkin. Perenggan dia ialah Nur Muhammad. Tu perenggan di antara zaman azali dan zaman mungkin. Salah sini Muhammad. Lepas tu, bila Allah buat Nur Muhammad, maka bila Allah buat Nur Muhammad, maka sampai hari ni tak habis-habis lah Tuhan buat sampai tak patan, sampai tak habis-habis lah Tuhan akan terus buat. Sebab tu nikmat dalam syurga tak habis-habis, sebab Allah terus buat. Masalah sini. Masuk dalam syurga. Contoh Allah buat dah salat sunnah Muhammad. Masuk dalam syurga, seseorang tu umurnya dalam baya 33 tahun. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah terus buat dia. Semakin cantik. Ada sud tak? Tak ada. Selama-lamanya turun. Elok. Tak habis-habis.
Di dunia ni kita duduk, mula-mula dulu kita elok bukan main. Orang pakat cubit lah, bibik pini pipi ni, amboi comelnya. Lah orang cubit juga? Tak dah. Kan, tua dah, salah sinar mat. Lepas tu makin kerepot. Makin tak elok. Semakin tambah, semakin tak elok. Betul ya? Beza dengan akhirat, masuk-masuk tu elok lah. Lepas tu, terus makin elok selama-lamanya. Tu habis ya tu habat? Tak habis. Tak akan habis dia amat dalam syurga. Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi apa makna ta'luq suluhi qadim? Suluhi qadim ni dia maksudnya patut padan pada azali. Apa ada azali yang? Patut padan pada azali. Bismillahirrahmanirrahim. Patut padan Tuhan, patut padan Tuhan nak buat tapi Tuhan tak buat lagi. Contoh masalah Sayyidina Muhammad. Saya dilahirkan pada tahun 69 3 Khablan 12 pukul 5.30 pagi sebelum subuh hari Rabu. Masalah Sayyidina Muhammad. Itulah tarikh kelahiran saya. Sa'adah Sayyidina Muhammad. Waktu ataupun pada azali, Tuhan nak buat saya boleh lagi? Tuhan nak buat saya boleh lagi? Boleh dah, tapi Tuhan tak buat lagi. Faham? Alam ni Tuhan nak buat boleh lagi? Boleh dah, tapi tak buat lagi. Dia panggil suluhi, patut padan. Nak buat boleh dah, cuma tak buat lagi. Jadi kudrat ni dia ada dua ta'luk. Yang pertama ta'luk suluhi qadim, yang kedua ta'luk tanzihi hadis. Suluhi qadim tu nak buat boleh dah, cuma tak buat lagi. Contoh macam guru silat nak buat semua ni, ni abang mi ni tu guru silat ni, betul tak mi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tok guru silat bolehlah kalau nak silat, bolehlah, cuma tak mau semua, tak mau silat lagi lah. Lagi aku tunjuk buah yang berkejut kot. Faham tak? Patut padan, tak ada silat, tahu silat tapi tak, tak silat lah, tak mau silat lah lagi. Saya aku silat lagi sampai pekat lari kot. Faham tak? Ha, tu makna suluhi, makna Tuhan ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifat kudrat Tuhan ni tak ada mula, tidak ada permulaan, seperti mana zatnya yang tidak ada permulaan. Boleh dah nak buat, nak cipta makhluk ni, tapi tak cipta je lagi. Itu dia panggil suluhi. Bila sampai masa dia, dia nak mengadakan, baru dia buat. Baru dia buat. Masalah sayyidina Muhammad. Nama apa ni nak anak siapa? Mana mak dia? Mana mak? Nama apa cik? Cik nama apa? Muhammad apa? Arif Irfan. Muhammad Arif Irfan. Tuhan nak buat anak Arif Irfan boleh lagi? Boleh tak? Cuma Tuhan tak buat ya lagi. Sampai pasal apa? Sebab masa tak sampai lagi. Nikah lagi. Tak lagi nak dapat anak macam mana? Salah Sayyidina Muhammad. Faham tak? Belum sampai masa lagi. Tak buat lagi lah. Di azali hari itu, kan Tuhan nak buat boleh lah? Boleh. Cuma Tuhan tak buat lagi sebab dia tertakluk kepada takdir. Masa dia. Ketentuan dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Tuhan nak buat pula pada masa azali tu seada Sayyidina Muhammad. Tuhan nak buat panjang ke? Tuhan nak buat pendek ke? Dia nak buat gemuk ke? Dan sebagainya. Suluhi. Patut padan di azali tu. Seada Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi maknanya takluk sultan, takluk tanjizi hadis dia tertentu dengan hal yang Tuhan nak, bagaimana Tuhan nak cipta kita. Jadi hal tu kita kena mengaji iradat pula. Seiradat dan kudrat ni dia kerja sekali. Kalau Tuhan menentukan kita gemuk, maka terciptalah macam ni. Kalau Tuhan nak kita kurih apa ni, kulit sekian-sekian warna, jadi hatulah yang Tuhan buat. Jadi kudrat dan iradat ni kerja sekali. Hat Tuhan nak, hatu Tuhan buat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Boleh faham tak? Alhamdulillah. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نور قلوبنا بهدايتك اللهم نور قلوبنا بهدايتك اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين. Jadi tolong pertama sekali saya minta tolong doa bagi saya sihat macam biasa. Jadi walaupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, semangat nak mengajak tu memang kuat, tapi lemana tak larat. Jadi semua tu habis. Dan saya pun salli ala Sayyidina Muhammad, syukur sebab baru ni saya tak pernah lagi terlalu pengalaman tu. Sakit mata, mata bukan sakit mata ni sakit mata biasa, sakit mata tak boleh tengok matahari, bahkan tak boleh tengok cahaya. Kalau tak boleh tengok tu, maksud tengok sakit, tengok mana tengok cahaya sakit, kena buat macam tu. Jadi doktor pun kata taklah jumpa lagi orang yang macam tu, orang yang macam tu. Saya pun rasa tak nampak lah apa. Tapi alhamdulillah dengan izin Allah. Jadi bila nak keluar mah kena pakai spek. Sepupun pun tak boleh cover, spek hitam tu tak boleh cover. Sakit. Harinya pagi tu mayang subuh dalam gelap. Keluarga semua heran macam apa dalam gelap ni. Buka-buka apa ni bilik dalam gelap. Masjid pun tak boleh pergi dalam cahaya. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, tolong doa bagi saya sihat, boleh mengajak macam biasa balik insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah.